Imam Baihaqi ini tuan-tuan, dia seorang ahli hadis, murid daripada Imam Hakim An-Naisaburi, dan dia juga pakar dalam fiqh Syafi'i. Beliau adalah seorang ulama mazhab Syafi'i. Dan beliau, kata Imam Haramain, beliau adalah orang yang paling berjasa kepada mazhab Syafi'i. Kalau semua orang dalam mazhab Syafi'i berhutang kepada Syafi'i, kalau kepada Baihaqi, Syafi'i yang hutang kepada dia. Kenapa? Sebab Baihaqi jasa dia terlalu banyak untuk menyebarkan mazhab Syafi'i. Salah satu kitab beliau adalah Sunan Kubra, ada 9-10 jilid. Kata Imam Ibnu Salah, tak ada kitab yang pernah ditulis macam itu.